Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada pelajar dan pendengar semua. Kali ini kita akan bincangkan mengenai uh, tajuk ini ya, yeah, graph sketching. Di mana dalam tajuk ini kita akan membincangkan mengenai perkara-perkara berikut, di antaranya adalah translation. Uh, di bawah translation kita juga akan membincangkan mengenai reflection. Ya, yeah? uh, translasi dan juga uh, pantulan ya eh. dan kita akan bincangkan juga mengenai skala scale lepas tu mengenai simetri yang berkait rapat dengan uh, even function fungsi genap dan juga fungsi ganjil ya eh. odd function okey kita lihat yang ini ini dia antara inti yang akan kita bincangkan translasi pantulan skala dan juga simetri Baik, kita pergi kepada perkara pertama iaitu translasi. Jadi, bila kita bincangkan mengenai translasi, ia merupakan suatu anjakan ya. Eh? Suatu anjakan, satu movement ya, eh? pergerakan ya, eh? sama ada di sepanjang paksi x ataupun paksi y. So, itu adalah uh, translasi ya. Eh? So, dia merupakan dia nak ke kiri ke ataupun nak ke kanan atau dia nak ke atas ke ataupun nak ke bawah itu maksud dia Okey. untuk itu mari kita uh, pertimbangkan satu fungsi yang mudah iaitu uh, fungsi kuadratik ni ya y sama dengan x kuasa 2 so jadi sebarang translasi kita akan uh, jadikan ini sebagai kita punya basis fungsi ya basic fungsi ya dan kita semua tahu ya lakaran bagi x kuasa 2 ni adalah uh, graf senyum ya graf senyum yang dia punya vertex dia dia adalah kosong-kosong. Itu adalah basic function dia, ya. Yeah? Lakaran yang basic lah. So jadi daripada lakaran basic itu kita akan buat uh, akan tambahkan nombor yang mana dia akan merujuk kepada pergerakan ke kiri ke kanan ke ataupun ke atas ke bawah. Boleh? Okey, now. Ada beberapa contoh kat sini. Yang pertamanya adalah yang ini ya. Yeah? Y sama dengan fx tambah 5. fx ni apa? fx ni adalah yang x kuasa 2 tu. Contohnya, y sama dengan x kuasa 2 tambah 5 lah. Maksud dia apa? Maksud dia adalah graf yang basic itu akan beranjak 5 unit ke atas. Nampak tak kat sini? Dia akan naik ke atas sebanyak 5 unit. Boleh? Okey. Kalau dia tolak 5 pula, dia adalah sebaliknya yang ini. Tengok ya, ini dua ni sama je sebenarnya. Dua ni dia akan naik, at, uh, satu naik atas, satu naik bawah. Okey. so kalau dia ada tolak lima dekat sini, maka dia akan beranjak ke bawah sebanyak lima unit. Contohnya, Y sama dengan X kuasa dua tolak lima. Boleh? Okey, ini adalah dia nak uh, pergerakan ke atas dan juga ke bawah. Uh, ia merujuk kepada paksi Y lah ya. Yang ini pula dia akan ke kiri ataupun ke kanan yang merujuk kepada pergerakan pada paksi X. Contoh, kita ada F X tambah 5. Nampak tak? Dia berada di dalam tu. Ya? Di dalam. So, yang ini pula adalah F X tolak 5. Ya? So, jadi kalau X tambah 5, ini tambah 5 ini bermaksud dia akan beranjak ke kiri sebanyak 5 unit. Ini ke kiri ya. Eh? Sementara kalau X tolak 5 ini, dia akan beranjak ke kanan sebanyak 5 unit. Boleh? Baik, now kita lihat beberapa contoh lakaran untuk kita lebih faham. Yang color biru itu adalah graf basis dia. Ya, yeah, yang kala biru itu adalah graf basis dia, yang kala merah itu adalah graf yang telah pun beranjak ke satu kedudukan yang lain. So kita jelas ya, yeah? kalau ini adalah graf basis dia yang kala biru ini, maka kalau x kuasa 2 tambah 5, maksudnya dia, dia naik ke atas entirely sebanyak 5 unit. So sebab itu kita dapat yang ini ya. Yeah? Dan ini pula adalah kalau dia beranjak ke bawah sebanyak 5 unit. Ini adalah contoh aa, fungsi yang saya tunjukkan ini. Saya rasa untuk dua contoh ini jelas ya. Ini jelas. Okey, ini adalah pergerakan pada aa, paksi Y ya. Dia naik satu, dia turun satu. Okey, untuk pergerakan ke kiri dan ke kanan yang aa, yang melibatkan paksi X pula, ini adalah beberapa contoh dia. Ini adalah fungsi dia. X tambah 5 kuasa 2 nampak. Bila tambah 5 maknanya dia akan ke kiri sebanyak 5 unit. Sebab itu kita dapat graf yang color merah ini. Sementara kalau yang X tolak 5 kuasa 2 dia akan bergerak ke kanan. So maksud dia graf uh, fungsi kuadratik yang asal itu akan bergerak ke kanan sebanyak 5 unit. Therefore kita akan dapat graf color merah ini if we compare dengan graf yang basic yang basic ini boleh okey itu adalah berkenaan dengan uh, translasi ya now kita pergi kepada reflection pantulan so refleksi ni dia sama juga basically adalah sama ada dia melibatkan pantulan pada paksi x ke ataupun pada paksi y dia sama macam translasi cuma translasi tu adalah pergerakan ini adalah pantulan ya yeah? reflect so kita ambil contoh satu yang mudah kita katakan kita pertimbangkan uh, y sama dengan square root of x yang ini ya yeah? so saya rasa semua orang faham semua orang tahu dan ingat uh, bentuk lakaran bagi fungsi ini ya yeah? dia adalah yang bentuk macam ni ya yeah? uh. baik untuk kes yang pertama kita lihat dekat sini nampak tak ini dia ada negatif dekat sini negatif ni dekat dalam satu lagi negatif ni dekat luar so ada perbezaan dia di mana kalau negatif itu berada dekat dalam maksud dia di dalam sini ya eh? di dalam sini ya eh? so maknanya dia akan dipantulkan pada paksi y boleh So maknanya kalau dia berada di dalam maksud dia dipantulkan pada paksi Y. Sebaliknya jika berada dekat luar dia akan dipantulkan pada paksi X. So maknanya yang paling mudah adalah kalau satu ni ni sebelah dalam ni dia adalah negatif X. Ini satu case. Kes. Kes case kedua adalah kalau negatif tu dekat luar di sini. Ya. Yeah? Ah, so macam itulah. So jadi pantulan tu ada dua sahaja sama ada dipantulkan based on the y exists or based on the x exists. Dua saja. So, kita lihat kedudukan negatif tersebut. That is the keyword. Baik, contoh lakaran. Ini dia contoh lakaran. Yang kala biru itu adalah yang fungsi yang basic ya. Ini pun sama juga. Fungsi yang basic. Cuba lihat yang kala merah itu. Yang kala merah ini, nampak? Yang ini. Ini adalah pantulan dia ya yeah. pantulan pada paksi y kalau negatif tu dekat luar dia dia adalah pantulan pada paksi x ya yeah. so ini uh, uh, benda yang uh, dua satu contoh yang cukup mudah saya rasa untuk saya tunjukkan bagaimana kedua-dua ini boleh kita faham okey boleh okey good now kita pergi kepada skala pula alright yang skala ini dia melibatkan suatu graf tersebut diregang atau dihimpit sama ada secara menegak ataupun secara mengufuk ya yeah. so maksud dia menegak ni bermaksud apa menegak ni bermaksud uh, paksi y lah ya yeah. paksi y yang mengufuk ni adalah paksi x sebagai contoh sebagai contoh maksud diregang ini kalau kita pertimbangkan ya, kita pertimbangkan paksi Y. Misalnya ya, kita regang pada paksi Y. So ada dua kemungkinan sahaja. Sama ada kalau kita regang uh, dia uh, a okay, sorry. Kalau kita nak terangkan diregang ini, kalau saya nak bandingkan diregang pada paksi Y dengan diregang pada paksi X, apa beza dia? So kita boleh bayangkan macam ni ya. Kalau kita regangkan satu fungsi kalau pada paksi x kita akan dia akan menjadi semakin tinggi. Okey, kita akan regangkan dia, dia akan menjadi semakin tinggi. Kalau yang paksi x pula, kalau kita regang dia, dia akan menjadi semakin melebar. Faham tak? Okey, kalau kita himpit pula, kita squeeze dia, ya, kita himpit dia. Kalau kita nak tengok pada paksi Y, ada satu fungsi, kita lihat um, fungsi itu dihimpit. Kalau kita lihat dia pada paksi Y, maknanya graf itu akan semakin ke bawah. Ya, akan semakin rendahlah kita himpit dia, kita himpit dia tapi kita lihat dia pada paksi Y, maka graf tersebut akan semakin rendah. Yang untuk mengufuk pula, kalau kita himpit dia, dia akan semakin mengecil. Bukan melebar, tadi melebar. Ini akan jadi semakin mengecil. Ha, itu cara kita nak uh, fahamlah lebih kurang. Tapi saya akan tunjukkan contoh. Eh. Contoh macam mana kita boleh lagi faham. Okey, now kita pertimbangkan satu contoh dekat sini. Y sama dengan square root of 1 tolak X kuasa 2. So, kita akan gunakan fungsi ini di mana kita akan letakkan uh, constant somewhere dekat sini supaya kita nampak macam mana dia berlaku. Baik, ini adalah basic dia yang ini. Tengok eh. Ini kita lihat dulu. Nanti kita lihat contoh. Mungkin dengan contoh kita boleh nampak. Baik. Tengok eh. Yang ini eh yang ini. Okey. Y sama dengan A kita darabkan dengan Fx. Nampak tak A dekat sini? A dekat sini bermaksud di sini. Boleh? So kita darabkan. Darabkan satu pemalar dekat sini. Dekat luar sini. Dan pemalar ini ada dua kemungkinan. Sama ada dia lebih besar dari satu. Ataupun dia berbentuk pecahan. Nampak? Pecahan iaitu di antara kosong dengan satu lah. Contohnya, satu per dua, satu per empat. Contohnya macam tu. Jadi, ada perbezaan ya. Ada perbezaan. Aa, contohlah macam ni ya. Kita kita tengok ya. Aa, kalau kita baca dekat sini, kita katakan kalau A ni lebih besar dari satu, maka dia diregang secara menegak. Saya tulis sini semakin tinggi. Kalau A ini adalah contohnya satu per dua, maka dia akan dihimpit secara menegak. Contoh, kejap. Kita lihat ini. Mungkin kita boleh clear kat sini. Nampak? Ini adalah contoh pertama di mana A tu kita ambil nilai dua katakan. Satu lagi kita ambil nilai satu per dua. Nampak tak? Dua kes ni. Jadi kita perhatikan. Lihat. Graf biru ini adalah graf yang asal. Ini pun yang asal. Tengok apa yang berlaku. Kalau kita darabkan dengan 2, dia akan diregang. So, dia akan jadi semakin tinggi. Sebaliknya, kalau kita darabkan dengan 1 per 2, maka kita akan himpit graf tersebut. Ya, kita akan himpit graf tersebut. Ini, pada paksi Y ya. Pada paksi Y, kita himpit. Bila kita himpit, dia akan semakin rendah. Nampak? So, dekat sini mungkin kita lebih jelas ya Apa yang saya maksudkan dengan diregang dan dihimpit Ini kedua-dua ini dia melibatkan paksi Y Boleh? Okey Ini yang pertama Yang kedua Adalah yang ini Ini, ini kes kedua Iaitu Kita akan darabkan satu konstan dekat sini di dalam dan nilai A pun sama. Macam mana kalau nilai A itu lebih besar daripada 1? Contohnya 4. Dan macam mana kalau nilai A itu adalah pecahan? Contohnya 1 per 4. Jadi, kalau kita lihat dekat sini, untuk kes yang pertama dihimpit secara mengufuk, maksudnya semakin kecil. Apakah maksud ini? Kita lihat graf nanti. Yang kedua adalah diregang secara mengufuk pula. Saya tulis dekat sini, semakin melebar. Baik, kita lihat contoh. Untuk menyokong uh, apa yang kita faham tadi. Ini dia. Kita ambil contoh yang sama. Ya, yeah? function yang sama. Tapi ada constant di dalam tu. Satu adalah yang ini. Empat dekat sini. Satu lagi adalah satu per empat. Jadi boleh lihat perbezaan ya. Yeah? So kalau sat, uh, empat dekat sini bermaksud dia akan dihimpit. Graf kala biru ini graf asal apabila kita himpit dia kita himpit dia pada paksi x maka dia akan jadi semakin kecil. Napa? Kita himpit dia ya. Kita himpit dia. Sebaliknya kalau kita a belah sini 1/4 kita akan regang dia. Kita akan tarik dia. So kita akan stretch dia. Yang asal kala biru ini bila kita stretch dia dia akan jadi semakin melebar. Boleh? So, saya rasa dua contoh ini aa, cukup bagus untuk kita menerangkan macam mana, apakah aa, perbezaan di antara kedua-dua ini. So, ingat ya. So, ini satu kes. Ini kes yang kedua. Sekejap. Ini kes yang ketiga. Dan ini adalah kes yang keempat. Boleh? Okey. Now, kita pergi kepada simetri pula bila kita bincangkan simetri kita akan bincangkan mengenai tiga benda di mana dua daripada apa yang saya nak terangkan itu akan merupakan fungsi genap dan juga fungsi ganjil so tiga benda itu adalah kita nak lihat simetri pada paksi y yang ini simetri pada paksi x dan juga simetri pada asalan dan kita akan hubung kaitkan dengan fungsi genap dan juga fungsi ganjil ya yeah? even function dan juga odd function. Baik. Kita start dengan simetri pada paksi y atau kita boleh tulis dia dia merupakan fungsi genap. Okey, ingat ya yeah? fungsi genap ya. Yeah? So kita akan melihat ciri-ciri fungsi genap tersebut. Now kita pertimbangkan satu fungsi yang kerap kita lihat iaitu fungsi kuadratik. Y sama dengan X kuasa 2. So, kalau kita lihat lakaran dia, bentuk dia adalah macam ni. Ya. Yeah? Dan ini sebenarnya merupakan satu fungsi genap. So, macam mana kita nak tahu dia adalah fungsi genap? Cara dia mudah sahaja dengan membuat sedikit pengiraan untuk menunjukkan dia adalah fungsi genap. Apakah bentuk pengiraan tu? Bentuk dia adalah dia mesti mematuhi ini. Nampak tak dalam kotak yang ini kita ada f negatif x sama dengan fx. Nampak? So kita hanya perlu ensurekan statement ini berlaku then kita boleh declare fungsi itu adalah fungsi genap. Boleh? Okey, kita sokong dengan contoh eh. Yeah. So ini kena ingatlah eh. Yeah. Ini kena ingat sebab kita akan buat. Contohnya kita ambil fungsi tadi. Kita katakan Y sama dengan X kuasa 2 itu adalah fungsi genap. Sebab nampak tak? Saya, kita nak start uh, cuba nak memenuhi yang ini. Kita cuba nak fulfill condition ini. Kalau ini kita boleh buat maka dia adalah fungsi genap. Okey, now kita fokuskan kepada bahagian ini ya. Eh. Fokuskan kepada bahagian ini. Tengok apa jawapan dia. Okey, ini adalah yang diberi. Yang pertama ini adalah yang diberi. Fx sama dengan x kuasa 2 is given. Now kita start off dengan pengiraan ini. Ya, yeah. kita start dengan yang ini. Kita buat sedikit pengiraan. And finally kita dapat x kuasa 2. Yang ini kan sama. Nampak? So, 1 dan 2 sama. Maksud dia, f f negatif x ini sama dengan fx. Jadi, oleh kerana dia sama, maka dia adalah fungsi genap. Ya, sebab dia mematuhi syarat berikut. Boleh? So, untuk fungsi genap, kita hanya perlu tahu, perlu mematuhi syarat ini dengan sedikit pengiraan dan kita dah boleh declare ia adalah fungsi genap. Ataupun, By looking at the graph, kita pun dah boleh tahu dia adalah fungsi genap. Lakaran dia adalah macam ni eh. Ini adalah menunjukkan dia adalah fungsi genap. So, soalan kadang-kadang dia mungkin akan bertanyakan mengenai pengiraan di mana kita boleh tunjukkan pengiraan macam tadi. Kadang-kadang soalan dia tidak menerangkan uh, function tersebut. Contohnya, ini diberi function dia kan. Fungsi kuadratik di mana kita tahulah macam mana kita nak buat pengiraan Tetapi jika fungsi ini tidak diberi Dia bagi diagram Maka diagram yang macam ini Merupakan uh, Dia merujuk kepada fungsi genap So kena take note ya yeah. So dia ada dua benda sekarang ni Diberi fungsi ataupun diberi lakaran So kita kena take note Yang kedua adalah fungsi ganjil Fungsi ganjil dan kita akan ambil contoh fungsi ganjil seperti berikut x^3 ya yeah, x kuasa 3 dan lakaran dia saya beri kita tunjukkan dua lakaran dua contoh lakaran macam ini so kita kena explore dia punya ciri-ciri dia ya yeah. so ki, jika kita tidak diberi fungsi tersebut dengan by looking at the diagram kita dah boleh uh, tahu dia adalah fungsi ganjil ini contoh pertama Yeah. Cuba lihat perubahan pada koordinat itu Ini diberi xy So jika dia fungsi ganjil Dia kena darab Dia ada negatif x negatif y Dia macam ni Contoh yang kedua Kalau kita ada macam ni Nampak Jika kita ada graf macam ni Ini yang asal Y uh, No X Fx Ataupun xy Yang belah sini adalah Negatif x F Negatif y eh, F Negatif x Yang ini Ya. Yeah. So ini dua uh, ini adalah dua contoh diagram yang merujuk kepada fungsi ganjil odd function. Jadi, jika fungsi genap dia ada dia punya ciri-ciri uh, dia, maka fungsi ganjil juga mempunyai benda yang sama iaitu dari aspek pengiraan kita boleh tunjukkan ini berlaku. Sama ada ini berlaku, iaitu f(-x) sama tak dengan negatif fx maknanya kita kena kira bahagian belah kiri our left hand side kena kira our right hand side pun kena kira tengok jawapan last kali sama tak kedua-duanya jika sama maka dia adalah fungsi ganjil okey contoh contoh ini eh ya. so kita lihat x cube ini this is given katakan ini diberi maka kita kena check satu persatu. Yang pertama sekali adalah yang ini kita check negatif fx apa cerita? Yang kedua f negatif x apa cerita? So bila kita lihat dekat sini buat sedikit pengiraan kita akan dapati it will end up dengan benda yang sama. Kita dapat negatif x cube dan kita dapat negatif x cube juga. Oleh sebab dia mematuhi yang ini Maka kita boleh katakan Y sama dengan X3 ini adalah fungsi ganjil. Ya, yeah. fungsi ganjil ya. Yeah. Okey, sini kena buat sedikit pemutulan. Ini bukan, ini bukan fungsi genap. Ini adalah fungsi ganjil. Di sini ya, yeah. fungsi ganjil. Dekat sini ya. Yeah. Ok So kita telah selesai Membincangkan mengenai fungsi genap dan fungsi ganjil Selain daripada itu jika dia tidak mematuhi sama ada fungsi genap ataupun fungsi ganjil, kita boleh katakan uh, dia bukan fungsi, suatu fungsi genap ataupun fungsi ganjil lah. Yeah? So, by looking at the diagram ataupun kita, kita boleh check dia punya syarat ini ataupun yang ini. Jika dia jika dia mematuhi syarat tersebut ya yeah, jika dia mematuhi syarat fungsi ganjil ataupun fungsi genap maka kita boleh declare dia sebagai genap ataupun ganjil tetapi kalau dia tidak mematuhi kita, kita hanya katakan dia bukan merupakan suatu fungsi genap ataupun fungsi ganjil Contohnya yang inilah ya yeah. Contohnya ini adalah di bawah simetri pada paksi x ya yeah. Contohnya adalah macam ni dan kalau kita nak uji dengan menggunakan sama ada dia merupakan suatu fungsi genap ataupun fungsi ganjil kita tidak akan berjaya. Ya. Yeah? So jadi contohnya contoh ini dia bukan merupakan fungsi genap ataupun fungsi ganjil. Okey. So ini adalah uh, simetri pada paksi x ya. Yeah? Ini simetri pada paksi x dan yang terakhir sekali Ha, ini yang saya sebut tadi tu ya. Selain dari fungsi genap dan fungsi ganjil yang dibincangkan tadi, terdapat juga fungsi yang bukan sama ada fungsi genap ataupun fungsi ganjil. Contohnya, yang ini. Nampak ya? Ini contoh, saya beri contoh. Suatu garis lurus. 3X tambah 7. So, bila kita cuba, ini, kita cuba yang ini. Dan kita nak uji sama ada dia fungsi genap atau ganjil kita akan dapati sebenarnya dia tidak mematuhi syarat fungsi genap ataupun fungsi ganjil maka ini adalah satu contoh di mana dia bukan satu fungsi genap ataupun fungsi ganjil ok guys, so saya rasa sampai sini dulu uh, video kali ini kita akan sambung dalam video yang akan datang thanks for watching, see you in the next video